Pembagian tauhid dengan istilah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma dan sifat itu tidak banyak dikenal oleh para ulama-ulama ahli sunnati wal jamaati, apalagi dengan pemahaman yang sangat jauh dari pemahaman ahli sunnati wal jamaati. Masalah tauhid uluhiyah rububiyah maka ini sering sangat masyhur. Kita meyakini bahwasanya meyakini tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah, terlepas asma sifat ntar dulu. Asma sifat kita meyakini Allah punya sifat-sifat yang harus kita yakini dalam Al-Qur'an. Cuman permasalahannya adalah mengadakan taksim pembagian tiga ini ada maksud. Karena bagaimana maksudnya dijelaskan di saat mereka mensyarahi ini untuk mengkafirkan orang lain. Sehingga di saat mereka berusaha mengkafirkan orang lain, mereka harus memisah antara tauhid uluhiyah rububiyah. Yang perlu kita yakini, tauhid uluhiyah tidak bisa dipisahkan dengan tauhid rububiyah. Dan mereka memisah antara tauhid uluhiyah dengan tauhid rububiyah. Maka kalau ada orang menyembah Allah tapi masih menyembah berhala, ini belum sempurna tauhidnya. Hanya uluhiyah saja, rububiyahnya betul. Kok ada tauhid uluhiyah rububiyah? Ya belum tauhid. Kalau kita, kalau orang menyembah Allah, menyembah yang lainnya, ya belum bertauhid. Kenapa masih disebut tauhid? Enggak sah. Kalau orang mengakukan tauhid uluhiyah, tidak mengambil tauhid rububiyah, belum tauhid. Enggak ada pemilahan di sini. Tapi dipilah. Maksudnya apa? Ini orang tawasul kepada orang wali nabi ini, itu mengakui Allah tapi masih dengan yang lain ini belum. Masih menuhankan selain masih ini. Belum imannya sempurna. Nggak ada. Tauhid uluhiyah sama rububiyah nggak bisa dipisahkan. Yang mengatakan Tuhannya adalah Allah, sekaligus mengatakan Tuhannya adalah mengurusi urusannya, yang mencukupinya. Jadi nggak akan dipisah. Serangkai ini adalah bid'ah. Dia kata macam mana satu orang yang sangat ekstrim menentang bid'ah dalam bab ibadah, tiba-tiba mereka boleh membenarkan bid'ah dalam bab akidah. Kita kata tak bid'ah pun, sebab benda yang kita bincang ni metod nak faham saja. Kalau tauhid tiga serangkai ni bid'ah, mengaji usul fiqh pun bid'ah. Zaman Nabi mana ada mengaji usul fiqh dalam keadaan tersusun dan bersilibus macam sekarang? Tapi adakah bid'ah? Tak bid'ah lah, sebab dia susun aja. Cara nak faham, semua dia punya bahan mentah daripada Quran. Zaman Nabi ada orang mengaji. Okey, sejam ni kita kelas akidah semua daftar. Okey, kelas faraid. Suruh pergi daftar kelas faraid. Tak ada lah. Nabi mengajar ikut zaman tu lah. Tak adalah dia nak buat satu subjek yang okey 3 jam kredit 3 jam. Assignment hantar. Tak ada lah. Zaman tu punya cara lah, zaman ni punya cara beza. Tapi semua bahan hantar diambil daripada Quran dan Sunnah. Begitu juga tauhid sifat 20 ni. Sifat 20 ni pun kita tak boleh nak kata bid'ah, sebab dia pun ambil daripada Quran dan Sunnah, cuma metod aja beza. Begitu juga dengan tauhid tiga serangkai ini. Dia kata ini ciptaan Ibn Taimiyah. Ciptaan Ibn Taimiyah. Kita kata sebelum Ibn Taimiyah, ulama awal dah sebut dah. Sebelum daripada Ibn Taimiyah menyebut tauhid uluhiyah dan rububiyah, At-Tabari sebut dah dalam kitab dia tafsir Tabari. Tabari sebut dah. Tabari orang lagi. Tabari kurun keempat. Tabari kurun keempat. Bahkan selain daripada Tabari, Ibn Battah sebut dah. Tapi sebahagian kita kadang-kadang dia sama. Kita dah buktikan ada ulama sebelum Ibn Taimiyah dah mula sebut tauhid rububiyah dan uluhiyah. Mula-mula dia kata Ibn Taimiyah reka. Kita berjaya bukti sebelum Ibn Taimiyah kurun ke-8, meninggal tahun 728 Hijrah, kurun ke-8. Kita kena dah sebelum Ibn Taimiyah 500 tahun sebelum tu ulama dah sebut. Tabari sebut, Ibn Battah sebut. Ibn Battah tu lagi. Ini cerita.
Kemudian dia kata, orang yang belajar tauhid 3 ni mudah nak kafirkan orang lain. Saya nak jawab daripada beberapa sudut lah. Yang pertama sekali, orang yang belajar tauhid 3 ni tuan-tuan, kita semua ni yang ada muda-muda ni 30-an 40-an biasanya akan belajar tauhid. Tuan-tuan sepanjang hidup ada kafir orang? Bahkan orang yang tak suka dengan tauhid 3 ni kuat kafir orang. Mu kafir. Betul tak? Dia tak pro tauhid 3. Macam-macam saja. Taklah, maksud dia nak kata orang pro tauhid 3 kafir orang, kita tak nampak bukti. Dia kata adalah 2-3 kerat. Kita kata yang 2-3 kerat tu bukan asatizah, tu nangoi-nangoi lah. Bukan asatizah. Orang yang pro, yang betul-betul asatizah, maksud ilmuwan yang pro pada tauhid 3, jarang kita nak dengar dia kafirkan orang. Bahkan kadang-kadang yang pro tauhid apa sifat 20, yang suka kafirkan orang tu, suka kafirkan orang ni, orang tu mujassimah, orang ni musyabbihah, menjisimkan Allah, menyamakan Allah dengan makhluk, halal darah, kita tak pernah kata. Sebab apa? Sebab orang yang belajar tauhid 3 ni, sebelum dia nak kafirkan orang, dia kena pastikan nak kafirkan orang ni mesti ditegakkan hujah, mesti tidak ada berlaku pada orang yang kita nampak sedang melakukan amalan kufur tu, mesti tak ada pada dia 5 benda ni, 5 perkara. Apa perkara tu? Jahil. Kadang-kadang dia buat dalam keadaan jahil, dia tak kafir. Kadang-kadang dia buat kerana nak ada takwilan. Dia takwil, maksud dia ada tafsiran dia sendiri. Ataupun kadang-kadang dia buat benda tu kerana dipaksa. Dia dipaksa buat. Dia kata aku nampak orang sujud depan berhala ni pasal apa? Dia kata aku dipaksa, kalau tak aku kena bunuh. Hang nampak aku yang sujud, belakang tu ada sharpshooter. Hang tak nampak? Maka kita kata hang tak kafir lah macam tu. Kerana dipaksa nak menyelamatkan nyawa, dia pergi sujud. Yang keempat, kerana dia silap. Dia kata silap lah aku pergi solat depan tu tadi, orang duk nampak aku macam sujud kat benda tu, padahal aku solat dah tak ada tempat. Silap. Dan yang kelima, lupa. Siapa yang sujud depan tu? Aku lupa tu berhala. Ingat coklat. Sekarang ingat coklat besar-besar. Saya pergi dekat Australia kan, ada coklat besar kan, pandang yang coklat besar, macam berhala. Dia baru balik pada tempat tu, dia ingat coklat, rupanya berhala kan. Maka 5 benda ni kalau ada salah satu cukup menghalang kita daripada nak kafirkan orang. Jadi sebab itu jangan cepat sangat. Dan kita ajar pun orang yang belajar dengan kita, jangan cepat kafirkan orang. Bahkan saya selalu sebut perkataan Syekh Al-Buti yang bermazhab Asy'ari. Saya baca kitab-kitab dia. Dia kata, jangan cepat nak mengkafirkan orang. Saya quote dengan makna. Dia kata kerana kebebalan ataupun kita kata apa? Menyesalnya kita apabila kita tersilap dalam mengkafirkan, bila mana kita tak kafirkan orang, penyesalan bila kita tak kafirkan orang tidaklah lebih besar daripada sesalan kita selepas kita kafirkan orang dan kita tersilap dalam hukuman. Baik. Ayat Quran yang mengatakan orang-orang musyrik ni sebenarnya percaya pada Tuhan, percaya wujudnya Tuhan. Allah Ta'ala sebut, Qul ara'aytakum in atakum azabullah aw atatkumus sa'ah aghairallahi tad'un in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi in syaa' wa tansawna ma tusyrikun. Katakan wahai Muhammad kepada orang-orang musyrik, adakah tidak kamu melihat jika datang kepada kamu azab Allah ataupun datang kepada kamu hari kiamat, adakah selain daripada Allah kamu nak seru jika kamu benar-benar orang yang bercakap benar?
bal iyahu tad'un, bahkan Tuhanlah yang Tuhanlah, Allah lah Tuhan yang kamu seru. Fayakshifu ma tad'un, supaya dia menyingkap balik apa yang diberikan kepada kamu. Maksudnya diangkat azab itu. Dan kamu lupa berhala-berhala yang kamu syirikkan Allah dengannya. Takkan kita nak kata ayat Quran ni pun salah? Ayat Quran ni, ayat Quran mengatakan bahawasanya orang musyrik dia sembah berhala, tapi bila mana datang bala kat dia, datang azab Allah kat dia, baru dia ingat nak seru nama Allah. Tapi bila kita sebut seru ni, kadang-kadang ada orang lain buruk juga. Tu susah tu. Seru nama Allah ni bukan maksud seru panggil. Dia kata nak seru selain pada Allah tak boleh, tuan-tuan. Susah kita nak suruh bini, leha, tolong buat air kejap. Abang seru selain pada Allah ni syirik bang. Bukan seru tu. Seru selain pada Allah ni maksudnya berdoa selain daripada Allah, berdoa kepada selain Allah. Tu maksud seru, doa. Minta tolong dengan pertolongan yang maknawi. Pertolongan yang orang tak boleh nak tolong, kita minta pada Allah, kita tak minta pada benda lain. Bahkan orang musyrik juga dia minta tolong pada Allah. Banyak orang yang memberikan doa melalui perantara, seperti yang dilakukan Rasulullah SAW kepada Abu Hurairah melalui kainnya. Apakah ini dibenarkan? Benar. Jadi kita boleh meminta doa kepada orang yang kita anggap soleh, ya. Kemudian dia mendoakan kita, ya. Nggak ada masalah. Itu di antara tawasul yang diperbolehkan. Ada 3 bentuk tawasul yang disyariatkan. Pertama, tawasul dengan minta doa kepada orang yang soleh, ya. Rasulullah SAW pernah berkata kepada Umar, kalau datang Amdadun ahli Yaman, tentara dari negeri Yaman, maka carilah seorang bernama Uwais Al-Qarani. Kalau kau ketemu dengan dia, maka dan setelah Nabi meninggal, mintakan agar dia mendoakan ampunan untukmu. Maka setelah Nabi SAW meninggal, Nabi selalu kalau ada bantuan dari negeri Yaman, Nabi tanya-tanya, afikum Uwais, apakah ada orang bernama Uwais? Umar tanya-tanya. Akhirnya ketemu, maka Umar menyampaikan wasiat Nabi untuk agar Uwais berdoa buat Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, ya. Jadi tidak mengapa. Adapun sarung yang didoakan oleh kiai, ini yang saya heran, ya. Karena ini kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi memberikan ini kepada Abu Hurairah, ini kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak lakukan kepada yang lainnya, dan sahabat tidak ada yang melakukan juga kepada lain. Tapi ini mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan Abu Hurairah dengan kain yang dipakai oleh Abu Hurairah, sehingga Abu Hurairah tidak pernah lupa. Adapun kalau ada sekarang kiai doain sarung kemudian kasih, ini saya agak ragu ini dari mana seperti ini, ya. Adapun kalau ayat dibacakan di ruqyah, maka ini tidak mengapa. Ruqyah yang syar'i, baca surat Al-Fatihah kemudian ditiupkan, kemudian diberikan kepada orang yang sakit misalnya, itu tidak jadi masalah. Jadi minta doa kepada orang masih hidup boleh, yang tidak boleh kepada orang sudah meninggal dunia.